Okey, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita boleh buat magic ni di tengah-tengah khalayak. Memang best dia punya reaksi. Tengok, kasut saya, dia punya tali dia terburai ataupun terbuka, belum diikat kemas. Kita boleh bagi dia terikat dengan kemas elok dengan hanya goyang-goyang kaki ataupun goyang-goyang kasut ni saja. Tengok macam ni ya. Kita boleh bagi dia terikat dengan kemas. Tengok. So, boleh ambil tunjuk kat orang ke dan sebagainya. Ni kasut sukan saya yang dah season tak terpakai. Dia ikat dengan kemas. Goyang, relax je. Dia boleh. Macam mana cara dia, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Sebenarnya kita kena buat persediaan awal. Nampak? Ni untuk bagi jelas, saya guna tali besar lah. Kita kena guna fishing line, tali pancing. Dia masuk sini sampai belah bawah ni. Tengok apa dekat bahagian bawah ni. Ni dia masuk dari sini. Ada orang dia masuk dia dalam poket, lepas tu dia gunting sikit poket dia supaya boleh ambil tali. Tengok, sebenarnya rahsianya di sini. Saya nak keluarkan balik dia punya alat rahsia tu. Teng-teng-teng, nampak? Sebenarnya, that's why saya pakai sebelah aja kasut. Kepada anda, belilah tali kasut yang lain . Ni contoh saja ya. Tali ni, tengok, dia ikat dekat sini. Tali kasut satu lagi ni ikat macam ni. Anda pakailah dua-dua kasut, lepas tu beli satu tali yang sama, boleh buat ya. Dia masuk dari dalam seluar sampai ada orang dia masukkan dalam poket dia. Dia boleh tarik dari dalam poket. Ni contoh saja, ikutlah. Kalau dari poket, anda kena buat apa? Anda kena potong ataupun rosakkan poket lah. So, persediaan dia, kita ambil balik tali ni. Mana tali-tali? Masukkan ke dalam seluar. Ya, masukkan ke dalam seluar. Kemudian pakai seluar elok-elok. Pakai seluar elok-elok ya. Kemudian bagi dia terkeluar macam ni. Pakai kasut. Pakai dua-dua kasut lah. Kasut ni dah memang terikat elok dah, tahu? Memang dah ikat elok. Alright. Kemudian bagi dia terjuntai macam ni. Juntai. Lindung yang ikat kemas tadi dengan hujung kaki seluar anda. Ya. Yeah. Lindung dengan kaki seluar, orang ingat memang dia terburai macam tu lah. Lepas tu, masa goyang, anda tarik tali ni. Guna fishing line tau, ni contoh saja. Goyang, tarik, dia akan naik atas. Lepas tu, luruskan kaki supaya dia terdedah yang tempat ikat dia. Okey, nak suruh orang check pun boleh lepas tu. Bagi dekat orang tu. Yang ni kalau fishing line dia tak nampak lah. Terjuntai macam ni, katul ya kan? Fishing line dia orang tak perasan. Ataupun sorok dalam baju. Okey, kepada anda. Kalau boleh komen, like dan juga share video ni. Supaya saya bersemangat untuk hasilkan lagi banyak video tutorial silat mata ya. Kepada anda yang nak belajar lagi banyak magic, boleh terus saja tengok lagi banyak lagi sebenarnya video-video yang saya ajar dalam page ataupun channel saya. Okay, bye-bye.